Wah, wow. Gini ya, Syah. Ganti suhu. Gini, Syah, di solo speed. Why? Dia bisa tak tu penalti. Oh, wow. Kena mesti lah kau ingat nanti. Nidos, ada orang cakap Nidos lah. Ada lah, Wal. Ada lagi, ada lagi. Ya, aku dulu. Jom. Gibi, jom cuma kat ini. Plan, plan, plan. Aku plan eh. Plan lah. Kenapa speed? Ya Allah, ya Allah. Memang lag lah. Cik, ada cik. Kat pun. Kan. Stop. Dah kata DJ macam ni. Aku malam mana delete. Mission accomplished. Jam tahi. Geram betul Wah dengan tongkat. Kalau Wah dengan dia team Wah lah, mesti dia main macam tak main. Lepas tu kalau dia dah tak team Wah, mesti dia main. Dia perform macam tadi. Mak, letak Alistair dia mah, Alistair. Alistair dia. Alah, hai. Ada. Top. Bodi aku, bodi aku. Jangan, jangan. Dekat you, you, you. Wai, wai, wai. Ramai, ramai. Didi, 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 didi. Bas, Nero, Nero tu. Didi, didi. Ini tu. Didi, didi. Bodoh, bodoh. Kau pergi apa je, bangang? Aku tak ada main. Dia ni benda dia. Dia Eh, mailbox ada, mailbox ada. Salah, apa pedih. Toncit ada, toncit bawah ni. Ah, toncit. Aku nak. Dua-dua kabi ni. Dulu dia tak aku. Wey. Kapo kapos. Ni kiki. Ni kiki. A bomb has been planted. I'm sorry. Terima kau. No pre, no kill. Mission accomplished. Jaga bom. Nah, aku yang kena juga. Eh, dekat kan? Tapak, tapak. Tapak 2. Tapak A, A 2. Tapak A 2. Tapak A 2. Ujung stay ada mas. Ujung. Ujung apa? Ujung. Lebih pedih. Eh, kapak, kapak. Didi, didi, didi. Didi. Kapak ujung, kapak ujung. Pedih, Sian. Haa. Bom. Ada aku ada kemarin Didi, ya. Ah, tak juga siap. Bodoh mati. Jangan tengok pick and take. All B lah, all B, all B, all B, all B. Wah, janganlah. Lagi. Aduh, Wah ni nak melawan pula. Dia dah dah, shotgun. Dia shotgun dulu. Top bro. Wah. Ye, ye. Sorry, Wah. Tak, tak, tak. Eh, di, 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 Aku ini je. Oh. Ui. Ilaha illallah. Pelaci dia balik macam tu. Yeah. Eh, bawa, bawa, bawa. Tangguh, bawa tangguh. Ah, aku dah tak sampai macam tu. Wah, aku belum keluar dah spam. Pala banang kau. Mebok, mebok. Dalam LC eh.
Dah, dah pergi store kecil. Oh, big ke? Pertama ada. Terus dekat ni lah, dekat Kago. Ada tu, dia pergi. Kago mana? Kago ni. Dia nak pergi Mary, dia nak pergi Mary. Tol ada, tol ada. Buku siap, Maruah tak ada ya Maruah? Ayo rush lah, ayo. Mid. Udah lu. Didi 2. Didi coming, Didi coming. Omong Didi, omong Didi. Top. Polis kah. Polis kah. Fajar polis kah. Headshot. Eh, babi. Stop. Mari. Kimak tu. Eh, ya Allah. Mana? Eh, bottom. Mari. Bottom Mari eh, dia pergi bawah tu. Tengok eh. Baik lah. Down. Mission accomplished. Wah, aku baru nak mencarut syar, ya Allah, sorry bawah. Aku baru nak mencarut. Aku baru nak cakap mak kau lah pakai syar. Cik baik apa bawah. Sorry bawah. Okay lah. Ni dah kata waktunya pin tak elok. Sorry wah. Tengok tu mak. Pak atas lah. Mau nak wifi ke? Nak data ke? Mama ikut kopi ke? Ma dah tak ada dah. Jijik. Disgust. Ada. Ya. Aku. Wah jangan wah. Mili. Wakil lah. Makan bi. Okay, mili. Wah, mili wah. Wah, mana ada mili? Sini wah. Mili lah. Mana? Mili. Pergi. Okay, bos. Tak, mili. Sini, mili. Bunuhlah. Nampak. Marah lu. Nampak. Jangan bodoh, bos. Nama wakil kill bos, kill bos, kill bos. Jangan bawa kata Tocik mati. Kata Tocik mati yang Tocik kau di K-pop kau last eh. Kau mati kena kill. Team victorious.